Angkatan Korporasi Kebangsaan Malaysia Berhad Angkasa yakin korporasi mampu menjana pendapatan yang memberangsangkan pada tahun ini. Presidennya, Dato' Abdul Fattah Abdullah berkata, pembukaan lebih banyak sektor ekonomi dan penguatkuasaan Akta Korporasi Pindaan 2021 mulai 1 Mac dijangka memberi peluang kepada penubuhan lebih banyak korporasi. Antara pindaan utama Akta 502 itu adalah berkaitan syarat pendaftaran korporasi asas yang dipermudah dengan bilangan individu bagi tujuan pendaftaran dikurangkan daripada 50 orang kepada 20 orang sahaja. Ia bertepatan dengan sasaran sumbangan perolehan korporasi kepada ekonomi negara bernilai RM100 bilion menjelang tahun 2030. Sekaligus dapat menggalakkan golongan B40 terutamanya menceburi aktiviti perniagaan melalui korporasi. Antara strateginya ialah untuk melibatkan koperasi dengan perniagaan baru yang mempunyai impak yang tinggi, di samping juga memperbanyakkan lagi pergerakan koperasi di kalangan masyarakat Malaysia sebagai platform untuk memulakan perniagaan. Koperasi seluruh negara juga perlu mengkaji semula strategi perniagaan agar dapat terus menjana pendapatan sehingga pandemik COVID-19 berjaya ditangani sepenuhnya. Dato' Abdul Fattah menyatakan demikian pada majlis penyampaian bantuan kepada Persatuan Kebajikan Artis Veteran di Ibu Negara. Pada majlis ini, 50 artis veteran menerima sumbangan pelbagai barangan makanan asas menerusi program Co-op Care Angkasa Prihatin. Ahli-ahli kita semua seramai 175 orang. Ya, jadi daripada apa yang angkasa beri sumbangan sebanyak 50 pack, jadi kami pilih ahli-ahli kita yang betul-betul terkesan dengan keadaan pandemik COVID-19 sekarang ini.